Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. So today we are going to learn on the topic of the natural selection. So kita akan belajar tentang natural selection. Kamu pada kelas yang lepas kamu dah belajar ya semua tentang selection di mana selection ni adalah satu perkara penting yang kita pelajari iaitu penting untuk choose the adapted organism that able to survive and reproduce memilih organisma yang mampu adapt kepada perubahan persekitaran untuk survive dan reproduce jadi dalam natural selection ni proses untuk choose adapted organism ini akan melibatkan tiga perkara yang pertama kita namakan ni sebagai stabilizing selection the second one we are call as a directional selection and the third one is disruptive selection before we going to proceed on all the three types of the selection natural selection here kita lihat balik kepada original population this is the original population dalam original population ini kita boleh lihat graf yang kita nampak ini adalah graf continuous variation. Paksi Y adalah population size, iaitu number of individu. Meanwhile, paksi X adalah phenotype. Natural selection adalah proses choose dan juga choose adapted organism ini melibatkan situasi yang melibatkan environment. Ini adalah original population sekiranya tidak berlaku sebarang environmental stress. Tidak berlaku sebarang environmental stress. Ini adalah original population. Bagaimana ke proses natural selection ini berlaku? Bagaimana ke proses choosing adapted organism ini boleh berlaku? Yang pertama sekali kita lihat konsep yang pertama iaitu kita namakan dia sebagai stabilizing selection. Stabilisasi selection ini adalah proses di mana choose adapted organism ni berlaku kepada dalam situasi optimal environmental condition. Highlight perkataan optimal. Optimal environmental condition means that the all the the environmental condition is very stable. Sangat stabil. Apa yang berlaku kepada original population? Apabila kita lihat graf yang kita lakarkan tadi, part CY adalah population size Part X adalah phenotype Original population Yang berwarna biru ini Akan menerima environmental stress Ini kita panggil environmental stress Environmental stress Anak panah ini kita panggil dia sebagai environmental pressure Kamu tulis ke atas ni ya Environmental pressure Ini environmental pressure Environmental pressure ini bagi tekanan kepada Phenotype sebelah sini dan dia akan bagi tekanan kepada phenotype sebelah sini. So phenotype ini dan phenotype ini akan menerima pressure. Environmental pressure. Sebagai contoh, ini adalah individu yang sangat rendah. Ini individu yang sangat tinggi. Individu yang sangat rendah akan menerima environmental stress. Contohnya, ribut taufan. Ribut taufan akan memberi tekanan kepada orang yang sangat pendek. Dan ribut taufan akan bagi tekanan kepada orang yang sangat tinggi. So apa yang berlaku Berlakulah evolusi Di mana kamu akan nampak Population orang-orang yang intermediate size ini Akan lebih tinggi Akan jadi lebih banyak So apa yang kamu ketekankan Both extreme phenotype eliminated This is one extreme This is second extreme Both extreme phenotype are eliminate They Eliminate daripada Daripada population size ini Kemudian intermediate phenotype favor. Favor. So saya suka perkataan eliminate, saya suka perkataan favor. So intermediate phenotype di sini akan disukai oleh environment. So apa yang berlaku kesannya evolution tetap berlaku namun dia maintain phenotypic stability. So tolong fahamkan perkara ini. Ini kita panggil stabilizing selection. The second types of the natural selection adalah directional selection. Proses choose the adapted organi adapted in organism ini adalah response to the gradual change of environmental condition. So berlaku perubahan persekitaran, gradual change yang sikit-sikit tapi terarah. Apa yang berlaku? Environmental selection akan bagi tekanan pressure hanya pada satu ekstrem sahaja. So orang-orang yang pendek sahaja yang akan menerima tekanan ini ya. So apa yang berlaku, the curve akan shift pada satu direction. So akan apa yang kita akan apa? Orang-orang yang sangat tinggi akan bilangan dia akan bertambah. Frekuensi untuk orang tinggi itu bertambah. So apa yang kita perlu terangkan, one extreme phenotype is favor. One extreme phenotype is favor. Satu extreme phenotype favor. Meanwhile, another extreme phenotype eliminated. Ya. Yeah? So ini menyebabkan melakukannya evolution. So evolution occur by favor increase frequently of new allele. So new allele, new allele, allele tinggi saja akan meningkat frekuensi dia. Saya nak kamu guna perkataan frekuensi dalam menerangkan ini ya. So apa kesan dia? Frekuensi of the taller organism is increased. Meanwhile, the frequency of the smaller org organism is decrease. So, perkataan frekuensi ni penting untuk kamu terangkan kesan daripada directional selection ini. Baik pelajar. Selection yang ketiga kita namakan dia sebagai disruptive selection. Disruptive selection is very rare to be happen. Dia berlaku dalam fluctuate environment. Sekejap angin kuat, tiba-tiba angin perlahan. Kuat balik, angin perlahan. Kuat balik, angin perlahan. Dia are fluctuate environment. Apa yang berlaku, kamu akan nampak Original population ini Tiba-tiba bahagian tengahnya hilang Dalam evolusi Dan bahagian ekstrim yang pertama meningkat Dan bahagian ekstrim yang kedua meningkat Pop Frekuensi dia Saya guna petang frekuensi ya? So, apa yang kamu nampak dekat sini Both extreme phenotype favor Extreme number one favor Extreme number two favor, favor. So, Both extreme phenotype favor But The intermediate phenotype is eliminated ini intermediate one yang sangat banyak sebelum ni akan eliminate so means that there are arise two subpopulation this is the first subpopulation this is the second subpopulation so frequency of allele untuk smaller person is increase the frequency of allele for the taller person also increase the frequency of allele for the intermediate person is decrease so two subpopulation increase Sekiranya dalam tempoh masa yang panjang, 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 lama kelamaan, apabila orang tinggi dan orang rendah ini berpisah disebabkan faktor-faktor tertentu, maka gene flow akan prevent. Bila gene flow prevent, evolution, evolution akan berlaku dan evolution itu akan menyebabkan spesies baru terbentuk. So, kita faham konsep ini. So example untuk keadaan stabilizing selection adalah human baby born. Kelahiran baby baru manusia di mana kamu akan nampak bayi yang bersaiz kecil biasanya mudah untuk mengalami kematian. Baby bersaiz besar juga mudah untuk mengalami kematian. Dan baby dengan intermediate size mudah untuk survive. Untuk keadaan directional selection, Biasanya contoh yang kita akan fokus adalah Biston Betularia, Peppered Moth. Okey, kupu-kupu pepper. Peppered Moth ini ada warna cerah, ada warna gelap. Bila berlaku industrial revolution di mana kilang mengeluarkan asap, pokok mudah berwarna gelap. Jadi, jadi kupu-kupu berwarna gelap mudah untuk survive dan kupu-kupu berwarna cerah mudah untuk ditangkap burung. Kemudian untuk fluctuate environment ini adalah big size of finch dekat Cameroon. Cameroon, Cameroon. Bukan Cameron Highland ah, ha. Cameroon, negara Cameroon. Big size of finch, burung finch. Big tu paruh. Paruh yang besar mudah untuk memecahkan batu untuk dapatkan makanan. Paruh yang kecil mudah untuk masuk ke celah batu mendapatkan makanan. Jadi burung-burung yang paruh besar sederhana akan sukar untuk mendapatkan makanan. So ini contohnya adalah human baby born. Ini peppered moth. Bistern bertularia during industrial revolution. Ini adalah big size of finch at the Cameroon. So tiga contoh ni tolong fahamkan elok-elok. So saya tinggalkan kamu pada kelas kita untuk hari ini. So saya harap kamu dapat lukis semua graf-graf penting ini. That's all for today's lesson. Bye class.